Ich auch nicht. Wie schon. Wie kam ich da drin? Putih yang mencakup, guys. Ui, sikit ke? Ya, hap. Tepi je. Makan tepi je. Sekejap, sekejap. Okey. Okey, terima kasih. Dah rasa ada... Gerik pula tak bawa. Ey! Ini lesin. Oh. Ha. Sa- tapi saya tak saiz kan. 2 kilo. Besar juga. Kali besar 2 kilo. Yang dia dapat dari tipu tu besar. Di tepi. Apa apa ya? Fly. Fly fishing. Hey guys. Kilo aku sampai. Senar. Sampai kot. Sampai sini. Oh, mantap guys. Tu. Bismillah. Oi.